Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia. Seperti biasa, saya akan mulakan dengan laporan daripada PDRM. Semalam, PDRM bersama dengan ATM telah mengadakan sebanyak 830 sekatan jalan raya di seluruh negara dan melakukan pemeriksaan ke atas 537,320 kenderaan. Sebanyak 40,892 pemeriksaan mengejut telah diadakan dengan sebanyak 5,817 premis telah diperiksa oleh pihak berkuasa. PDRM telah menangkap 386 individu berbanding dengan 550 individu pada hari-hari sebelumnya kerana engkar PKP, yang merangkumi 332 individu yang direman dan 54 individu diberikan jaminan polis. Daripada jumlah tersebut, kita lihat bahawa jumlah tangkapan daripada hari ke hari semakin menurun dan kita amat berharap supaya tren ini berterusan. Dan saya ingin mengucapkan tinggi-tinggi terima kasih kepada rakyat yang kita lihat mula menyedari dan mula mematuhi setiap arahan PKP ini. Dan terima kasih juga kita kepada pihak PDRM, ATM dan semua agensi yang terlibat bagi memastikan pematuhan rakyat ini dapat ditingkatkan. Seramai 649 individu telah pun dituduh di mahkamah semalam. Jumlah tangkapan kumulatif engkar PKP sehingga 24 April semalam adalah sebanyak 19,434 individu. Seperti yang telah pun diumumkan di dalam PC yang lepas bahawa KDN telah Kementerian Dalam Negeri telah mewartakan 11 penjara khas untuk kita tempatkan pesalah-pesalah PKP setelah dihukum penjara oleh mahkamah. Setakat ini, penjara khas telah pun mula beroperasi. Sehingga kini 58 individu yang dijatuhkan hukuman penjara oleh mahkamah atas kesalahan engkar PKP telah pun mula dihantar ke penjara sementara tersebut. Seterusnya, kebimbangan rakyat kita adalah tentang kemasukan warga asing ataupun parti sebenarnya. Warga asing kita memang telah pun tidak membenarkan kemasukan. Pintu-pintu sempadan telah pun ditutup untuk tidak membenarkan kemasukan warga asing ke negara kita. Tetapi yang membimbangkan adalah parti-parti pendatang tanpa izin yang menceroboh melalui lorong-lorong tikus di seluruh negara. Sebenarnya pihak berkuasa telah pun mengenal pasti semua lorong-lorong tikus sama ada di pantai, barat, semenanjung, termasuk juga di Sabah, di pantai Sabah, termasuk juga jalan darat melalui Sarawak. Jadi kita telah pun mengenal pasti kesemuanya. Oleh itu, kawalan di kawasan sempadan termasuk lorong-lorong tikus diperketatkan dan diperhebatkan. Semua agensi keselamatan terlibat di dalam memastikan kita dapat mengawal kemasukan parti daripada luar melalui lorong-lorong tikus yang saya sebutkan tadi. Setakat hari ini, sejak PKP dilaksanakan, seramai 84 individu telah ditangkap kerana menceroboh negara melalui lorong-lorong tikus tersebut. Jadi sebab itulah kita memperketatkan kawalan
sebab kita tidak mahu berlaku penularan daripada kluster baru, iaitu kluster import melalui lorong-lorong tikus tersebut. Sebab itu semua agensi telah pun diminta untuk menggandakan sekatan mereka, menggandakan kawalan mereka di lorong-lorong tikus yang telah pun dikenal pasti. Mengenai pengurusan pusat kuarantin, setakat semalam sebanyak 209 pusat kuarantin telah beroperasi berbanding dengan 204 yang beroperasi pada hari-hari sebelumnya, yang mana 16,633 individu sedang menjalani proses kuarantin wajib. Semalam, seramai 1,794 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air dan telah pun dikuarantin secara wajib. Seramai 19,945 rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara telah pun dikuarantin secara wajib sejak 3 April 2020. Manakala sejak 17 April, 6,778 individu telah pun selesai menjalani tempoh kuarantin wajib dan dibenarkan pulang ke kampung halaman masing-masing. Saya ingin maklumkan bahawa sehingga kini terdapat seramai 131 individu yang pulang dari luar negara yang dikuarantin secara wajib telah disahkan positif COVID-19. Jadi bermakna tindakan kita mengkuarantinkan secara wajib rakyat kita yang pulang dari luar negara itu sebenarnya mampu untuk membendung penularan COVID-19 dan mengekang wujudnya kluster baru, iaitu kluster import tadi. Jadi kalau saya pernah sebutkan, bayangkan kalau 131 ini kita benarkan mereka untuk pulang untuk membuat safe quarantine dan sebagainya, saya percaya ianya akan mewujudkan satu kluster baru yang akan merebak bukan saja kepada mereka, kepada keluarga mereka, malah masyarakat di sekitar mereka. Jadi sebab itulah kita tindakan kita untuk mewajibkan kuarantin bagi rakyat kita yang pulang dari luar negara ini adalah satu tindakan yang amat tepat sekali. Mengenai operasi sanitasi awam di bawah kawal selia KPKT, sejak 30 Mac 2020, KPKT telah melakukan sebanyak 4,064 operasi sanitasi di 126 zon termasuk di 13 zon merah dan sebanyak 7,930 premis kerajaan, premis perniagaan dan kawasan awam telah pun disanitasi. Semalam, sebanyak 128 operasi sanitasi yang meliputi 38 zon merah dan kuning di 11 negeri termasuk 31 operasi di Johor dan 31 operasi di Perak. Operasi sanitasi semalam merangkumi 6 bangunan kerajaan, 135 tempat awam, 107 perniagaan dan 103 kawasan perumahan termasuk projek perumahan rakyat. Untuk makluman kerajaan, di atas nasihat Menteri Kesihatan telah memutuskan untuk melaksanakan arahan PKPD ketujuh di kawasan Selayang Baru, Gombak, Selangor. PKPD ini berkuat kuasa mulai hari ini, 25 April 2020 hingga ke 3 Mei 2020 yang melibatkan 6 pasal yang telah dikenal pasti seperti berikut. Pasal pertama, Jalan Indah 3 dan Jalan Indah 5A, Selayang Indah, Gombak, Selangor. Zon B, Jalan Indah 21, Lembah Indah, Selayang Baru, Gombak,
Selangor, Zon C Jalan Besar Selayang Baru, Jalan 1 dan Jalan Indah 21 Selayang Baru Gombak Selangor, Zon D Jalan 3, 5, 7 dan 9 Selayang Baru Gombak Selangor, Zon E Jalan 2, 4, 6 dan 8 Selayang Baru Gombak Selangor, dan Zon yang ke 6 Blok A, B dan C Selayang Makmur Gombak Selangor. PKPD ketujuh ini kita laksanakan bagi membendung jangkitan COVID-19 setelah kita mengambil kira kebarangkalian jalinan jangkitan COVID-19 di Pasar Harian Kuala Lumpur dan Pasar Borong Kuala Lumpur. Dan langkah ini akan membolehkan aktiviti pengesanan dilaksanakan sepanjang tempoh ini dikuatkuasakan. Bermakna semua penduduk akan dibuat saringan swab test dan sebagainya di kawasan tersebut bagi memastikan mereka benar-benar bersih daripada jangkitan COVID-19 ini. Dengan pelaksanaan ini, seperti biasa SOP-nya, semua penghuni tidak dibenarkan keluar dari kawasan tersebut dan penduduk daripada luar juga tidak dibenarkan memasuki kawasan tersebut. Semua aktiviti perniagaan diberhentikan. Pengkalan perubatan akan dibuka di kawasan tersebut bagi proses pemeriksaan kesihatan dan sebagainya. Semua laluan keluar masuk kawasan tersebut ditutup kepada semua. Bagi memastikan perintah ini dapat dilaksanakan, PDRM, ATM, APM, Majlis Perbandaran Selayang dan jabatan-jabatan sukarelawan rela akan mengawal seluruh kawasan. Jadi saya harap penghuni-penghuni di kawasan tersebut perlu bertenang, dan jika ada apa-apa masalah boleh menghubungi talian bencana daerah Gombak 03-6120, iaitu ni nombor telefonnya 03-6120-1092 ataupun 03-6126 atau 6126-1500 atau Pusat Kawalan Ibu Pejabat Polis Daerah Gombak di talian 03-6126-2247 ataupun 03-6126-2240. Untuk makluman, saya baru dihubungi oleh Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bahawa keperluan barang makanan telah pun mula diedarkan dengan bantuan petugas dan juga agensi-agensi yang berkaitan. Jadi kita dah mula edar hari ini lagi. Ditutup hari ini, edar terus supaya tidak timbul isu yang berkaitan dengan bekalan makanan dan sebagainya. Dan seperti biasa, jika ada keperluan lain selain daripada barang makanan kering yang dibekalkan, penduduk di situ juga boleh menghubungi pusat operasi dan juga talian bantuan bencana daerah Gombak tadi untuk mendapatkan bekalan-bekalan lain seperti susu bayi, lampin bayi dan apa saja yang diperlukan oleh mereka. Dan jika ada kecemasan, mereka juga boleh menghubungi talian ini. Malah jika ada keperluan seperti OKU dan sebagainya yang memerlukan perhatian yang lebih rapi, jadi talian ini juga boleh digunakan. Jadi pegawai kita sentiasa berada di pusat operasi bagi membantu penduduk yang dikenakan PKPD ini. Jadi itu saja. Sekali lagi, terima kasih, dan seruan saya seperti biasa, terus tinggal di rumah bagi memastikan keselamatan diri, keluarga dan masyarakat. Stay home, stay safe. Terima kasih. Saya buka kepada soalan. Datuk Seri Nur Syamsiah daripada Bernama. Satu soalan, Datuk Seri, berkenaan dengan FAM baru-baru ini dia ada buat permohonan rasmi dengan MKN dan KKM untuk meneruskan saingan Liga Malaysia yang tertangguh sejak
16 Mac lalu selepas PKP dilaksanakan. Namun ada gesaan supaya terutama daripada peminat sendiri supaya ia ditangguhkan sehingga tahun depan kerana dibimbangi ia akan menyebabkan wujud kluster baru di kalangan pemain dan jurulatih walaupun mereka mencadangkan beberapa SOP seperti pemain dan pegawai wajib menjalani ujian saringan sebelum memulakan perlawanan. So mungkin apa komen Datuk Seri tentang perkara ini? Okay. SOP standard yang kita keluarkan bahawa perkumpulan tidak dibenarkan. Bola tidak boleh bermain seorang-seorang. Mesti ada tim. Ya, jadi maknanya kalau dua tim sudah lebih di atas padang saja sudah ada 22. Ya, 22 orang. Dan bola tidak seperti badminton single. Sebelah sana tak bertemu dengan sebelah sini. Kerana mungkin ada akan berlaku kontak secara fizikal di antara satu sama lain. Jadi berdasarkan SOP standard tentu saja kita tidak boleh membenarkan pertandingan bola diadakan. Walaupun selepas PKP sekalipun, saya dah sebutkan bahawa walaupun PKP ditamatkan hari ini misalnya, besok bukan bahawa kita rakyat boleh terus bergerak bebas seperti hari-hari sebelumnya. Tentu saja ada lagi SOP-SOP lain yang akan kita perkenalkan dan perlu dipatuhi. Sebagai contoh, telah pun disebutkan lebih awal lagi bahawa perhimpunan beramai-ramai tidak dibenarkan. Itu salah satu perkara yang kita masih lagi akan terus kekalkan walaupun PKP ditamatkan. Jadi perhimpunan ramai macam-macam lah yang kita pernah sebutkan dulu, program yang melibatkan kehadiran apa nama yang begitu ramai dan secara berkumpulan, itu kita tidak benarkan. Jadi apa saja yang berkaitan dengan perhimpunan secara berkumpulan ramai-ramai itu kita masih tidak membenarkan walaupun selepas PKP ditamatkan. Cuma tempoh berapa lama SOP seperti itu akan terus kekal akan kita umumkan, kerana sekarang ni MKN sedang menyediakan SOP selepas PKP ditamatkan. Ya. Alright. Jadi kita tak benarkan lagi lah setakat ini. Soalan lagi? Tidak ada. Ada lagi? Saya Bakia pada bernama. Ada cadangan bahawa apps MySejahtera wajib diturunkan, dimuat turun oleh semua rakyat Malaysia dan ditambahkan dengan bahasa-bahasa kebangsaan, bahasa lain seperti bahasa Cina dan Tamil. So mungkin apa cadangan daripada... InsyaAllah itu satu cadangan yang kita akan perhalusi lah. Ya, setakat hari ini kita gunakan satu bahasa dulu. Ya, selepas itu kalau ada keperluan, insyaAllah ya, kita akan bincang perkara ini dengan lebih detail lagi. Ya. Okey. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.